Halo Malaysia, terima kasih karena memilih channel ini untuk mendapatkan berita terkini dan isu-isu semasa setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like, dan share. Aktifkan juga lonceng notification agar Anda tidak ketinggalan dengan video-video terkini daripada channel ini. Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. PAS sedia jadi orang tengah selesai kemelut UMNO dan Bersatu. PAS bersedia untuk menjadi orang tengah bagi menyelesaikan pertelingkahan antara UMNO dan Bersatu demi kelangsungan pemerintahan negara menjelang pilihan raya umum ke-15. Ketua Dewan Ulama PAS Pusat Datu Dr. Nik Muhammad Zawawi Saleh berkata pihaknya boleh mengatur perjumpaan bagi mencari titik pertemuan yang boleh menyelesaikan gemelut yang dihadapi oleh kedua-dua pihak terbabi. Tanpa mencari penyelesaian ke arah penyatuan itu, kita bimbang akan menjejaskan kedudukan orang Melayu Islam di negara ini, katanya kepada pemberita ketika ditemui di pejabatnya di Pasir Putih pada hari ini. Sekian berita, kita jumpa lagi di berita seterusnya. Selamat petang, salam sejahtera.